السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام سجَّدَتَرَهُ، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة ابن الامتنع، د. توسى زاهد. Perdana Menteri dan Sri Fadalah Yusof Panglima Pekerja Menteri Kesuma Stephen Sim Chi Kiong Tuan si KSN rakan-rakan yang saya muliakan hari ini hari pekerja kita datang untuk memperingatkan Bukan saja pekerja Majikan Rakyat dan pemimpin Seperti mana dia lakar dalam lagu itu Tanpa pekerja Tidak ada istana raja Tanpa pekerja Tidak ada hospital megah Tanpa pekerja, keluarga kita tidak dirawat tanpa pekerja keselamatan kita tidak terjamin jadi saya harap sambutan ini memberi peringatan kepada semua ada perubahan sikap negara berkembang maju alhamdulillah kita catat pertumbuhan yang membanggakan pelaburan yang kita catat tertinggi dalam sejarah. Tetapi dalam mengukur ini semua, kita mesti jamin keselesaan kepada rakyat terbanyak dan pekerja. Sebab itu seperti mana disebut tadi oleh menteri kesuma. Dalam rangka sesasaran penjawat awam yang baru pendekatan kita bukan saja naik gaji seperti biasa yang tertinggi naik sedikit yang di bawah naik lebih tinggi 15, 20, 30% sebab apa saudara, -saudara? kerana kita tidak mahu negara ini makmur untuk sebegian kecil kecil dan sebagian besarnya yang bekerja itu diketepikan sama seperti kita hebahkan soal frontliners Tak tatkala menghadapi COVID. Semua je berkhidmat, semua berkorban. Tapi kadang-kadang kita hanya meletakkan tumpuan kepada kelompok yang di atas. Memang mereka berkhidmat, tetapi tanpa teknisian, tanpa tukang cuci, tanpa tukang membersihkan, tanpa penyuci lantai tidak ada kejayaan dalam usaha kita sebab itu menghargai menghargai dari atas sampai ke bawahnya jangan kita ambil sikap yang bukan manusiawi kalau kita kata betul walaqad karramna bani adam kita angkat darajat manusia manusia itu jangan nilai kerana dinilai kerana pangkatnya kerana hartanya kerana kedudukannya tetapi kerana kemuliaan budi pekerti dan khidmatnya saya harap insyaAllah Kalau semangat ini ada Kita boleh ubah. Sebab itu kita mulakan dengan gaji minima Percayalah saudara-saudara bila kita bahas soal ke gaji minimum sampai ke jemaah menteri dia tidak mudah kerana tekanan kuat bukan semua majikan sebahagiannya memikirkan kalau naik gaji minimum beban kepada majikan tidak akan ada pelaburan kos pengeluaran tinggi tapi kita terima sebahagian hujah tetapi kalau kita terima bahagian hujahnya sampai bila keadaan pekerja di peringkat bawah itu, kekal sebegini. Bagaimana mungkin kita angkat sedikit pendapatan mereka, jamin keselesaan mereka. Sebab itu saya ucap terima kasih kepada jemaah menteri, Datuk Zahid, Datuk Fadilah dan seluruh barisan yang ambil sikap paham rangka falsafah madani dan mengatakan mesti ada perubahan mesti ada reform dalam sikap dan mentaliti kita untuk menjaga kepentingan rakyat yang di peringkat bawah umumnya majoriti pekerja di tanah air. Jadi bukan ini soal PMX PMX tidak boleh berperanan kalau tidak ada kekuatan, kesatuan, semangat pimpinan yang cinta kepada rakyat yang dicintai rakyat dan mencintai rakyat baru ada makna dalam perubahan dan hidup negara kita terima kasih saya bangkit seperti mana disebut oleh Stephen Zim tadi memang betul Perdana Menteri ini bangkit dari perjuangan jalanan. Dan kalau dilihat menyingkap lembaran sejarah puluhan ribu berhimpun itu hampir keseluruhannya golongan pekerja. Jadi saya salut kepada pekerja saya tidak pernah lupa budi dan pengorbanan saudara-saudara sekarang kita punya keupayaan berbuat sesuatu dan sebab itu kita menjeru supaya saudara-saudara beri ruang kerana negara ini belum terlepas daripada perseteruan memupuk kebencian antara kaum antara parti antara wilayah antara warna kulit faham agama masih belum melepas hari ini kita bicara soal pekerja membela nasib pekerja apa kita tanya pekerja itu Melayu ya yeah, Melayu yang majoriti Melayu yang paling ramai dalam kategori ini tapi apa kita kira anak Cina atau anak India atau Daya atau Kadazan kita tidak fikir begitu kita fikir nasib pekerja kesatuan pekerja semangat pekerja mengangkat martabat pekerja keseluruhannya kita kuat kerana kesatuan kita kuat kerana semangat bawa perubahan Di negara sana, di benua sana Orang berpecah Kerana kaum Kerana faham agama yang fanatik Kerana kebencian antara satu sama lain Kerana faham pula yang sempit Negara pecah dan rakyat miskin Kita mesti pecahkan Tembok itu sejarah gemilang mana, mana negara di mana penguasaan begitu banyak bahasa mana negara yang indah kerana pelbagai budaya mana negara yang dapat menyantuni ini semua namanya Malaysia Malaysia hebat Malaysia keramat dan kita pertahankan semangat ini tadi saya harap golongan pekerja saudara golongan pekerja ni majoriti yang tentukan siapa Perdana Menteri bentuk kerajaannya dasarnya kalau pekerja bersatu pekerja yang menentukan bukan kelompok yang lain sebab itu seruan saya itu kepada pekerja percayalah sudah tahu perkembangan ini. negara ini punya sejarah baik ada sejarah lemah ada sejarah gemilang ada sejarah rompakan kita pilih yang mana kita pilih yang gemilang kita pilih hentikan amalan sombong menindas pekerja tamak haloba untung berbilion-bilion naik gaji pekerja 40 ringgit pun susah ini apa jenis manusia tak mudah sudah dapat seorang perdana menteri yang menyuarakan begini saya mahu syarikat untung lebih banyak untung, lebih baik bagi negara. Lebih banyak pekerja, lebih tinggi cukai. Tetapi jangan untung sendirian. Untung itu kerana tukang cuci. Untung itu kerana technician. Untung itu kerana juru jual. Untung itu kerana pekerja. Jadi barilah yang sabah kepada mereka. Sebab itu, selain daripada gaji minima, kita kenalkan gaji progresif. Ada orang kata, oh bicara saja, tidak. Apa-apa yang lakukan. Surah saya kata kita bermula dengan urusan, tadbir negara, tata kelola yang baik. Elak daripada curi wang negara. Elak daripada menilai pemimpin Beri dia sedikit ruang Jadi menteri sekejap Kekayaannya Ketara Satu bilion ringgit, dua bilion ringgit Kita tak mahu negara begitu Kita kena hentikan Bila urusu dengan baik Di semua peringkat Faedahnya kembali kepada rakyat Semalam saya rancarkan rumah perumahan madani majoriti untuk pekerja. Ya, seperti mana disebut gaji ya, pengangkutan, kesihatan, sekolah untuk anak-anaknya. Ya, ini ada kelas. Sekolah untuk orang besar orang kaya jauh lebih baik. Sekolah pekerja daif. Ini bukan negara madani. Perumahan pun begitu. Perumahan kalau di sekitar Kuala Lumpur dibina tahun 60-an. Semalam saya lihat ada yang 50-an. Satu bilik atau kamar. Satu bilik mandi dan tandas. Anak enam. Maka kita fikir bagaimana nak perbaiki dulu kita jerit nak bela nasib mereka sekarang kita ada kuasa untuk laksanakan projek perubahan majoriti pekerja bukan majoriti keseluruhannya pekerja apakah mampu kita hidup negara merdeka gagah kaya di antara negara berkembang yang hebat tapi rumah enam anak satu keluarga enam anak satu bilik tidur satu bilik mandi tak boleh sebab itu kita nak perkenalkan rang undang-undang pembangunan bandar supaya ada kuasa bangunkan rumah minima tiga bilik minima tiga bilik dan dua bilik mandi tapi dihantam dikecam dia apa jenis manusia begini kamu masa ada kuasa kamu tak fikir rumah rakyat kamu ada kuasa kamu timbun harta bila hilang kuasa kamu bicara soal melayu hidup melayu martabatkan Islam bagaimana boleh kita pertahankan Melayu dan Islam ini cara kita jadi soal pekerja ini bukan soal gaji minimum saja kemudian kesihatan mereka sekolah anak-anak mereka dan perumahan rakyat sebab itu dalam 2-3 tahun ini saya beri pengakuan dan telah kita laksanakan perumahan bagi saya dengan kementerian KPKT bandar raya dan seluruh jentera kerajaan kita akan pastikan jumlah perumahan tertinggi dalam sejarah sejak merdeka pekerja-pekerja penjawat awam jalan dengan cepat kalau projek itu boleh dalam satu bulan jangan tangguh lapan bulan dulu saya pernah sebut bila tanya tanah tidak ada masa itu saya bicara di Selangor 25 tahun 30 tahun yang lalu nak buat perumahan rakyat susah nak cari tanah kerana tanah ini susah ada projek itu ada projek ini Ya Tapi saya lihat untuk golf course sudah 17 golf course ada tanah rumah rakyat tidak ada tanah jadi sekarang Alhamdulillah di wilayah persekutuan ada tanah kita bangunkan perumahan rakyat puluhan ribu di kota-kota di mana ada kesesakan dan keperluan. Itu maknanya membela nasib pekerja. Baik. Selain itu, saya ucap terima kasih. Lah. Saya pun, ya semangat pun semangat tapi saya juga terkesan dan terharu. ya, bisik dengan Datuk Zahid, Zahid Fadilah. mereka bersama saya dia kata kalau inilah cara pekerja sambut kita mestilah berbuat sesuatu yang jauh lebih baik untuk kita Saya pun manusia biasa seperti saudara bila saya dengar lagu mula tadi tentang pekerja saya tersentuh jadi Stephen selepas pidato saya dan perasmian kita pasang sekali lagi lagu semangat pekerja Tan Sri Shamsul Azri KSN saya tak mau kerjain uh, lagu ini hanya untuk kementerian kesuma. Saya nak lagu ini dipasang di setiap kementerian di negara kita. Lagu ini menyentuh jiwa menyedarkan kita dan ya semangat pekerja saya pun rasa saya sebenarnya pekerja sudah jangan lupa saya ini pekerja dan kita harus berbuat sesuatu percayalah bila kita harus bekerja dan saya harap para pekerja jalankan kerja dengan ikhlas tekunlah walaupun kita catat perubahan kejayaan negara ini masih lagi hadapi banyak masalah harian hampir hari setiap hari kita bergelut dengan keputusan presiden Amerika Syarikat mengenai tarif yang dinaikkan kita tercabar kerjalah dengan baik kerjalah dengan tekun kerjalah ikhlas ya kiranya pekerja ada tekad yang bulat jaga sahabat handai jaga kawan-kawan di kilang jabatan klinik sekolah polis kalau semuanya cek sama-sama supaya kerja dengan ikhlas saudara percayalah negara ini akan terangkat sebagai negara hebat di rantau kita Saya diminta untuk mengumumkan tentang suatu kemudahan tambahan tetapi saya akan sebarkan dalam kenyataan mengenai kad pekerja madani untuk memberikan ruang kepada siapa sahaja yang ahli kesatuan yang ada kad pekerja diberikan diskaun dalam kemudahan-kemudahan itu sudah akan baca InsyaAllah kekurangan seperti yang ada hadapi oleh pekerja gig akan kita cuba selesaikan melalui rang undang-undang gig yang akan kita bentangkan dan dalam sidang parlimen akan datang sekali lagi saya ucapkan terima kasih kita berdiri di sini kerana pekerja. Jadi, terima kasih sekali lagi dan insya-Allah kita akan bersama sebagai pasukan untuk terus berusaha, bekerja dan tingkatkan khidmat kita. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala merestui usaha kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.